عن جابر دقت عن جابر بسمورة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم kata Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu kata dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa la yantahiyan yan aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salati aw la yarji'u ilaihim hadis rawahul Imam Muslim. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kata dia kata dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata wallahi Nabi kata la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila sama'i fi salati wallahi Nabi kata Allah Subhanahu wa ta'ala ya Allah larang sangat-sangat mana-mana puak orang yang sembahyang yang sembahyang dia langut di atas Allahu akbar dia langut di atas mana-mana orang yang sembahyang fashion langut di atas yang fashion langut di atas ni Allah fi salati orang ni pertama kata Nabi la yarji'u ilaiha dia semayang langut di atas Allah akan butakan mata dia esok ni Allah akan butakan mata orang yang semayang langut di atas fis sama'i ini jenis orang fashion semayang jenis pertama jenis Yahudi Nasrani semua jenis macam tu pasal tu semayang kita pergerakan kita semayang kita zikir kita semua tak boleh cara mengikut cara orang Yahudi atau orang Nasrani. Hari ini kita duk bimbang, kita duk tengok, kita tengok dalam internet. Tapi Ustaz duk tengok-tengok lah ni daripada Padam dan semua tu. Ustaz memang bercita-cita nak mencerita dekat ampa. Ya Allah macam mana zikir dan masuk tempat Malaysia hari ini. Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana Allah. Ya Hanana, ada faham? Ha, Ya Allah tu. Aku pun tak tahu Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Apa kena mengajilah. Ha, benda mengaji dari Allah. Tapi sayang benda-benda tu. Ya Hanana tu tajuk. Teman-teman. Hanana Hadrah kah? Ha? Ahmad. Ya Hanana Hadrah. Dia dah. Ustaz buka-buka tu dah habis. Dah boleh bersembang sikit dengan nampak. Tapi dah. Padam tak boleh Ustaz nak sembang. Pasal tak ada dalil. Di situ kita tengok apa dah jadi. Nampak dah? Awas. Awas Ya Allah mengaji ni. Ya Allah mengaji bagi betul. Ni apa duduk elok-elok pun sudah. Apa yang kita ada hari ni dah cukup dah. Kita takut dengan tarikat dia buat main tu tok sah tok sah tok sah lah tok sah lah. Jaga sembahyang kadang-kadang duk zikir wah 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 wa, macam-macam duk zikir. Kadang-kadang zikir yang confirm yang Nabi duk ajak pun tak terbuat. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu akbar 33 kali. Lah betul dah nak hadis yang confirm Nabi sendiri ajak dekat anak dia Fatimah yang tu pun tak terbuat. Tiba-tiba kita buat satu benda yang kita tak tahu confirm ikut mana. Ada faham ke? Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mai daripada sahih Bukhari sahih Muslim Nabi duk ajak dekat kita satu hari 100 kali segala syaitan iblis tak mai kat kita. Benda yang confirm pun kita tak buat. Tiba-tiba kita buat satu benda yang lain. Ada faham? Jaga semayang kita. Jaga semayang sunat kita. Jaga Al-Quran kita. Dalam masa yang sama, Ya Allah Tuhan. Kalau kita mampu, Ya Allah, kita zikir-zikir yang Nabi sebut pun. Kalau nak zikir sangat-sangat, ala bidhikrillahi tatma'inul qulub. Ambil Quran tu kita baca. Bila baca sikit, angkat tangan, Ya Allah. Bacaan Quran, Ya Allah. Kalamullah mai daripadamu, Ya Allah. Mintalah Quran ni tersentuh hati aku, Tuhan. Tuhan, tolonglah Tuhan. Lebih afdal, Ya Allah. Ada faham ke? Jangan duk terlibat Ya Allah mana-mana Ya Allah. Jangan duk terlibat mana-mana pun. Hari ini bila mana suasana fitnah dalam datang dalam masyarakat, kita letakkan diri kita Ya Allah Tuhan. Jaga semayang cukup waktu. Jaga semayang sunat kita qabliyah ba'diyah yang dijamin oleh Allah Ta'ala esok ni syurga Allah. Jaga apa dia? Jaga kalau boleh Ya Allah Tuhan Quran kita. Tu pun dah cukup besar dah. Benda yang sahih, benda yang confirm mai kat Nabi tak terbuat, tiba-tiba kita buat benda lain. Sayang tak? Sayang. Jangan. Dia duk mai dah, arus ni duk buat mai dah. Nampak tak? Arus ni semua duk mai. Jangan Ya Allah. Allah cukup berbahaya Ya Allah Tuhan. Cukup berbahaya.